Kita selalu baca surah Al-Fatihah kurang-kurang satu hari. Kalau kita tak wirid dan sebagainya, kita baca surah lah sebagainya 17 kali lah satu hari. Kemudian dalam surah Al-Fatihah itu ada beberapa perkataan. Kita selalu ulang perkataan-perkataan ini. Dan di antara satu persoalan yang selalu saya timbulkan, orang-orang timbulkan, adakah kita pernah terdetik untuk mengkaji, memahami makna setiap perkataan yang kita sebut setiap hari 17 kali ini? Mengambil masa untuk faham betul-betul apa maksud perkataan yang digunakan dalam Al-Quran ini, kenapa Allah memilih perkataan tersebut, apa maksud dia, apa kesan dia dan apa mesej dia. Ini adalah apa yang disebut sebagai terminologi lah, pengistilahan perkataan dalam Al-Quran. Contoh yang paling mudah perkataan yang dalam surah Fatihah adalah perkataan pertama. Kalau kita ambil pandangan yang mengatakan bahawa bismillah tu tidak ayat pertama lah. Jadi perkataan pertama alhamdu. Maksud alhamdu ni adalah segala puji. Perkataan alhamdu ni kalau dalam bahasa Arab, setiap perkataan ni dia dah direkodkan lah. Kita boleh tengok rujuk satu kamus yang sangat agung lah dalam bahasa Arab. Dia dipanggil sebagai Lisanul Arab. Panjang dia punya kamus ni, sangat teliti lah. Kamus ni dia akan menceritakan daripada awal zaman dulu sampai ke hari ini, sampai ke zaman moden, penggunaan kalimah, penggunaan kalimah tu secara konteks dan secara teliti, secara detail. Maksud alhamdu ini dia ada dua maksud di dalam perkataan yang satu ini. Ini yang dipanggil sebagai serampang dua mata. Sekali tembak dua kena. Maksud pertama alhamdu adalah al-madhu. Madhu ni maksudnya kita puji. Contohnya saya puji awak, amdahuka sebagai contoh, saya puji awak. So puji. Dia tidak ada puji. Dia hanya semata-mata puji. Al-madhu ni maksudnya puji. Maksud yang kedua adalah asyukru. Kita berterima kasih, kita bersyukur. Perkataan al-madhu dengan perkataan asyukru mempunyai dua maksud yang berbeza. Sebagai contoh, ada orang yang kita puji dia tetapi kita tak berterima kasih dekat dia sebab kita tak ada sebab kenapa kita nak terima kasih dekat dia. Okey, ada orang yang kita berterima kasih dekat dia tetapi kita tak ada sebab nak puji dia. Dia bagi barang kat kita, terima kasih kita ucap, tapi kita tak ada sebab pun nak puji dia lebih-lebih. Tapi alhamdu dia mempunyai dua maksud yang perlu dikombinkan sekali, perlu disatukan. Itu yang disebut sebagai segala puji bagi Allah, itu juga yang disebut sebagai syukur kepada Allah. Sebab tu kalau kita dapat apa-apa kan, oh alhamdulillah. Sebenarnya dia adalah satu interpretasi kita mengucapkan syukur kepada Allah. Tapi sebenarnya dalam masa yang sama kita juga memuji Allah. Jadi kalau kita tengok di antara keajaiban, di antara wahyu ini, hebatnya wahyu ni, sebut satu perkataan, dia telah pun menyampaikan dua mesej. Kita sebagai orang Islam, kita sebut perkataan alhamdulillah, alhamdulillahirabbil alamin tu kan, alhamdu, kita sebut kita puji dia dan kita berterima kasih kepada dia. Cuma persoalan yang timbul dalam bab terminologi juga, kenapa perkataan ini dipilih dan diletakkan di awal surah. Ini juga adalah satu lagi bahasan panjang lah. Secara rumusannya mempunyai dua maksud. Yang kita sebut satu perkataan, kita maksudkan dengan dua maksud, dengan dua makna. Kita telah pun memuji Allah dan juga kita telah pun mengucapkan syukur kepada Allah. Kita telah mengucapkan terima kasih kepada Allah.